Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak cat chrome dengan grill ni guna rubber paint. Ha, saya nak bubuh color hitam mati. Harap menjadilah, kalau tak jadi punggah tuan-tuan. Ha, apa-apa pun jom kita cat dulu tengok apa jadi. Okey, buah mula kita cuci dulu. Kita basuh dulu, buang habuk, buang kotak dia dulu. Dah basuh, kita lap sampai kering. Lepas itu kita bawa masking tape dengan plastik sampah dekat keliling grill tu. Okey, selesai bawa masking tape. Ha, sekarang ni kita dah nak mula cat lah. Saya pakai brand D Plus. Banyak lagi brand-brand lain dekat Shopee ni pun saya beli kat Shopee ya ni. Okey, kita buat lapisan pertama dulu. Buat nipih-nipih ya tuan-tuan. Okey, lapisan pertama dah kering, kita buat pula lapisan kedua. Yang ni pula lapisan ketiga. Membawa ke lapisan keempat. Dan lapisan kelima. Okey, ni lapisan yang last sekali, lapisan ke-6. Saya buat 6 lapis semua. Ada yang buat 4, ada yang buat 5. Saya buat 6. Bila lapisan 6 dah kering, okey, kita buang dia punya masking tape dengan plastik sampah tadi. Dia hasil dia. Tu nampak macam jadi noh. Apa pendapat tuan-tuan semua? Jadi ke tak jadi lagu ni?